Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua. Nama saya Nur Syakira binti Husaini. Saya merupakan pelajar semester 2 di Universiti Pendidikan Sultan Idris dan saya memegang nombor matriks D201910883225. Video pembentangan saya pada kali ini agak berbeza kerana saya akan mereview hero penyelamat negara kita dalam mengatasi kemelut COVID-19. Tak lain tak bukan Dr. Nur Hisham bin Abdullah ataupun lebih dikenali sebagai Dr. Hisham. Mengikut pembacaan saya, beliau telah dilahirkan di Sepang, Selangor pada 21 April 1963 dalam sebuah keluarga Cina yang miskin. Oleh itu, pada umur beliau 13 tahun, beliau telah dihantar ke keluarga angkatnya, iaitu keluarga angkatnya berbangsa Melayu. Nama asal beliau adalah Yu Min Xiong. Namun, beliau menukar nama kepada Nur Hisham bin Abdullah setelah menganut Islam. Beliau berkelulusan ijazah sarjana dalam bidang surgery dan ijazah doktor perubatan dari Universiti Kebangsaan Malaysia, UKM. Beliau telah bertugas sebagai salah seorang pakar bedah umum di beberapa buah hospital di Malaysia. Pencapaian beliau pada tahun 2008 telah meletakkan namanya sebagai pengerusi jawatankuasa pembedahan Global Persatuan Pembedahan Antarabangsa sejak 2017 sehingga 2021. Kalau diikutkan, beliau adalah orang Malaysia yang pertama yang memegang jawatan tertinggi pada ketika ini. Beliau telah dilantik sebagai pengarah Kementerian Kesihatan Malaysia sejak 2013 sehinggalah sekarang. Mari kita lihat sikap-sikap beliau yang amat saya kagumi serta rakyat Malaysia kagumi. Yang pertama, kepimpinan. Dalam mengatasi kemelut COVID-19 ini, beliau sentiasa menyampaikan info-info dan maklumat dengan sangat tenang, jelas dan juga difahami semua orang. Ramai orang salahkan golongan tabligh dan mengatakan bahawa mereka lah menjadi punca COVID-19 ini berleluasa di Malaysia. Tetapi, apa kata Dr. Hisham? Dr. Hisham tak pernah menyalahkan golongan tabligh. Malah, beliau memberitahu bahawa kita kena membantu golongan tabligh ini untuk cepat sembuh daripada COVID-19. Selain itu, apabila ditanya tentang Dr. Hisham telah diangkat sebagai hero, jadi apa respon beliau? Beliau berkata, ini adalah bukan soal saya. Ini soal kita bersama dalam menangani kemelut COVID-19 ini. Yang kedua, sikap merendah diri beliau. Artinya, melalui ucapan-ucapan beliau, beliau tidak pernah menggunakan perkataan saya. Tetapi beliau lebih banyak menggunakan perkataan kita. Adalah kita Kementerian Kesihatan. Kita melaksana, memang kita memberi nasihat. Kita mungkin. Hal ini dikukuhkan lagi apabila Dr. Hisham telah diangkat sebagai World's Top 3 Doctor by China Global TV Network kerana telah berjaya menangani kemelut COVID dengan baik. Apa pula respon beliau? Beliau menjawab, oh, ini bukan sebab saya seorang. Ini juga sebab Perdana Menteri menjalankan tugas dengan baik, kementerian-kementerian yang juga bagus. Ini menunjukkan sebagai seorang ketua, beliau lebih mementingkan kepada semangat kerjasama. Bagi saya, ini adalah kali pertama buat orang yang bukannya menteri kabinet, bukan ahli politik, bukan selebriti ataupun influencer. Tetapi namanya diangkat begitu tinggi kerana berjaya mengatasi kemelut COVID ini dengan sangat baik. Untuk frontliner dan Dr. Hisham sendiri, saya mewakili semua pihak ingin mengucapkan jutaan terima kasih kerana anda semua telah menjalankan tugas dengan sangat baik dan kami tidak akan mungkin dapat mengatasi kemelut COVID-19 ini tanpa anda semua. Kita satu bangsa, kita satu.